Tempatan Fest 7.0 di Cinta Mall. Nak tahu apa yang menarik melalui lensa Abstract TV? Teruskan menonton video ini. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, I belong. Hai, saya Dr. Faiz mewakili Abstract Jingga. Ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menyokong untuk tempatan Fest. Terima kasih kerana mempercayai Abstract dan bekerjasama dalam menjayakan tempatan Fest 7.0. Dan kepada Abstract Crew, terima kasih kepada semua peminat-peminat Abstract. Teruskan sokongan dan jumpa anda di tempatan Fest 8.0 di Ipoh, insyaAllah. Dan teruskan sokongan, support lokal lah for global lah. Terima kasih.